Dilahirkan di Gharbiyah, Mesir pada 1926, Sheikh Dr. Yusuf Al-Qaradawi atau nama sebenarnya Yusuf bin Abdullah terkenal sebagai tokoh mujtahid era kontemporari. Al-Irham melanjutkan pengajiannya di Universiti Al-Azhar, Kahirah, Mesir dalam kuliah Usuluddin. Pada 1973, tokoh ulama terkemuka itu menyelesaikan pengajiannya di peringkat Doktor Falsafah PhD. Sepanjang hayatnya, Al-Irham sempat berguru dengan ulama-ulama terkemuka antaranya Sheikh Hasan Al-Banna, Sheikh Hamid Abu Zuwail, Sheikh Said Sabiq dan Sheikh Muhammad Al-Ghazali. Walaupun dilahirkan di Mesir, Al-Qaradawi menghabiskan sebahagian besar hidupnya di Qatar dan memperoleh kewarganegaraan negara itu pada 1968. Sepanjang hayatnya, Al-Irham telah menghasilkan lebih 120 buah buku termasuk naskah perundangan Islam serta menerima pelbagai pengiktirafan antarabangsa. Pada 2009, Al-Irham telah dinobatkan sebagai tokoh mal hijrah oleh Kerajaan Malaysia. Alhamdulillahi Rabbil Alamin Maliki Yawmiddin